saya buat sedikit perubahan daripada segi mechanical dan suspension, memang dah banyak berbeza. So memang tadi banyak time improve lah bagi saya. Tapi saya peluang masih lagi 50-50 sebab Norizman pun memang agak gap, jauh sikit poin pada saya. Sekiranya saya juara di sini mungkin, dan Norizman tidak menamat korban, mungkin saya masih lagi berpeluang lah untuk bergelar juara kesuan.